Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kita nak belajar macam mana kita nak masukkan email anak, email kita dan email personal kita ke dalam handphone agar ianya lebih mudah diakses dan mudah diurus. Langkah yang pertama, sila ke butang setting. Kemudian cari accounts and sync. Kemudian, tekan butang Add Account. Memandangkan kita hendak menambah akaun Google, jadi kita pilih Google. Masukkan ID MOE Digital Learning anda, MOE-DL. Pastikan ID anda adalah ID yang betul. Kemudian tekan butang Next. Masukkan password anda. Kemudian tekan butang Next. Memandangkan saya pernah mendaftarkan email saya di dalam handphone ini, jadi saya akan memilih butang Restore. Dah siap. Sekarang kita nak check semula akaun kita. Kita tekan butang Google. Kemudian pilih email yang kita baru masukkan sebentar tadi. Kemudian tekan butang Sync Now. Okey, kita boleh tunggu sehingga semua aplikasi ini disynchronize sehingga menjadi warna biru semuanya. Jadi apa yang kita boleh tengok sini, aplikasi yang akan disynchronize adalah Calendar, Contacts, Drive, Gmail, Google Calendar, Keep Note and People Details. Okey, sekarang ni mari kita cuba aplikasi Classroom. Di sebelah kiri atas, anda boleh tekan dan pilih akaun yang anda ingin gunakan untuk Google Classroom anda. Dengan cara ini, anda tidak perlu risau lagi jika ada mempunyai ramai anak kerana semua akaun digital learning anak-anak anda boleh dimasukkan dan boleh diakses menggunakan handphone. Selain Classroom, anda juga boleh akses email daripada pelbagai akaun. Akaun personal, akaun digital learning ataupun akaun anak-anak. Seterusnya, mari kita cuba Google Meet. Sama seperti akaun Gmail dan Classroom tadi, anda juga boleh menggunakan aplikasi Meet menggunakan pelbagai akaun. Begitu juga Google Calendar. Di dalam Google Calendar, anda boleh melihat jadual daripada pelbagai akaun juga. Klik garisan di sebelah kiri dan anda akan tengok di situ terdapat pelbagai akaun dan pelbagai notifikasi. Tik notifikasi dan untik notifikasi yang anda tidak mahu. Ayuh kita cuba pula Google Drive. Sama juga seperti aplikasi yang lain, anda boleh akses Google Drive untuk pelbagai akaun yang anda miliki. Klik kanan pada ikon gambar anda dan pilih akaun yang bersesuaian. Terima kasih. Jangan lupa subscribe dan like.